Hai, saya Asli Putri, pelakon suara Ipin di Ipin. Ini Opa. Rainbow. Bangun. Bintang payung. Hai, saya Azul, pelakon suara. Upin. Ipin. Itulah Abang Saleh. Saya Susanti. RM1, RM2. Kamu lainan lah. Wah, tak ijatnya saya buat tu dekat luar. Ini Fizi. Wah, kucing bunyi. Itulah Abang Saleh. Tak adalah pasang. Episod kali ini, Bila dengar orang suka dan terhibur. Nasi goreng Asli. Saya memang suka. Berjaya nanti. Cek apakah produk buatan Malaysia. Akulah Tin Kebaya. Betul. Akhirnya. Nak ke mana tu? Cikgu ada tak buat betul-betul.